staf Biorish, Ain. So dia semalam kena serangan batuk dan juga badan panas sikit tak? Batuk teruk kan? Macam tak boleh berhenti tau. Batuk-batuk. So bila kebetulan aku ada lalu, aku tengok dia tengah batuk-batuk. So kita bimbang dia kena COVID. Dan Cik Mat pun memang suruh dia duduk dekat luar lah, berehat sekejap sebab batuk tak berhenti. Jadi bila aku nampak benda tu berlaku, so aku terus panggil dia untuk test COVID kan, test COVID. Semalam siapa yang tolong kau test COVID? Ain. Jadi Kak Ain, seorang lagi tu dia dah biasa buat. Kita test COVID, dia duduk dalam lebih kurang 15 minit, negatif. Jadi bila aku tengok dia teruk sangat, aku suruh dia Ain ni pun Ain juga nama dia. Ain ni spray 2 kali satu bawah lidah, satu kat tekak. Lepas tu bila aku tengok dia macam kepenatan, macam napah pun macam semput sikit, dan aku suruh dia balik lah sebab takut ada risiko COVID. Jadi pada pemikiran aku, of course hari ni dia tak datang. Rupanya dia datang, lepas tu dah okey. Jadi dekat rumah Ain kau semua berapa kali? Sekali yang lepas spray ni kat sini, masuk kat rumah. Itu je? Maknanya 2 kali spray kat sini, 2 kali spray kat rumah. 4 kali terus okey Lepas tu kau ada ambil VCO juga? VCO. Oh, ada juga yang VCO campur hab tu soda tu lah. Sebab aku ada bagi juga kat Ain ni VCO campur soda. Berapa kali minum? Satu sudu besar je lah. Satu sudu besar makan, itu satu-satu je? Alhamdulillah terus baik. Jadi maknanya propolis ni tunjuk kan? Jadi betul lah King Propolis Biorish ni memang sangat berkesan terutama kepada mereka yang batuk-batuk dan juga macam nak kena demam sesama ataupun kena demam sesama. Sebab kita tahu demam sesama ni memang dia tak ada ubat Kalau doktor pun dia tak akan bagi antibiotik sebab antibiotik itu sendiri dia tidak boleh menghapuskan sesama. Sebab sesama ni dia virus, dia bukan kuman. Jadi kalau virus memang susah lah. Ada kajian menunjukkan yang propolis ni, terutamanya yang King Propolis Biorish ni, supply kita memang daripada Itali. Dia bukan sahaja ada propolis yang memang betul-betul grade medicine ataupun grade perubatan, tapi kita campur juga dengan cendawan susu harimau. Jadi dia lebih powerful lah untuk kelegaan kerongkong yang dipanggil upper respiratory tract infection system ataupun kita punya daripada mulut sampailah ke kerongkong. So kau hari ni okey lah tak sangka lah, aku ingat si Ain ni confirm tak datang hari ni. Tengok dia datang aku pun terkejut. Lebih better daripada semalam lah. Tapi kau tak batuk dah kan? Selalu batuk semalam, sakit ni tak. Tak ada okey lah, okey. Alright, jadi itu je. Terima kasih Ain. Okay.